TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada anda dan sedang menyaksikan Tidak TV KPM ha, Apa khabar kepada anda semua hari ini? Saya doakan semuanya berada dalam keadaan yang sihat dan sejahtera, ceria-ceria selalu Baik, hari ini kita nak belajar sama-sama subjek sains dan juga fizik dan topik yang kita nak memberi tumpuan adalah daya dan juga gerakan. Tapi siapa yang nak bersama dengan kita? Ah kan, cikgu, cikgu yang mana satu? Ah tak kenal maka tak cinta. Jadi jom sama-sama kita nak lihat profil guru yang telah pun disediakan. Itu dia kita bersama dengan Cikgu Arma Muhammad Yusof. Berupakan guru akademik SMK Damansara Damai Satu. Assalamualaikum Cikgu. Salam. Apa, apa khabar Cikgu saya Cikgu? Sihat. Terima kasih Cikgu Sudi bersama dengan kita. Belajar dan juga mengulang kaji sains dan juga fizik untuk topik daya dan juga gerakan. Baik Cikgu, kita tak berdua Cikgu haga so, dia tak berdua sebab kita akan ada juga adik-adik pelajar daripada SMK Damansara Damai 1 eh. Kita nak welcome adik-adik kita ke studio bersama-sama dengan kita. Untuk subjek sains dan juga fizik. Terang. Tapi sebelum tu saya nak tanya juga cikgu. Ya. Berkenaan dengan sains dan juga fizik. Adakah untuk mendengar rendah memang digabungkan untuk kedua-duanya? Sains dan juga fizik. Ah ha, Okey. Untuk KSSM. Ya. Untuk uh, sains ni dia macam membawa ke arah fizik. Sebagai persediaan uh, untuk murid-murid uh, mengambil bidang fizik nanti. Mm -hmm. uh, jadi persediaan awal untuk mereka lah. Supaya mereka nanti tak um, kata... Takut nak ambil fizik ha, kan? Ha. pendedahan awal lah sebelum yeah. mula nak memilih. Baik, kita dah okay. ada adik-adik kita, rakan-rakan kita di Google Meet. Assalamualaikum, apa khabar semua? Say hi sikit. Boleh unmute Hai. Hi, ha. Assalamualaikum. Ha. Boleh. Waalaikumsalam, Alhamdulillah. Alright, sebelum kita berkenal-kenalan dengan... Pelajar-pelajar uh, kita ataupun murid-murid kita pada pagi ini cikgu Seperti biasa kita nak kena sentiasa menjaga SOP Memudahkan norma baharu Walau di mana pun kita berada Yang mana kena jaga penjarakan fizikal Sekurang-kurangnya satu meter macam saya dan cikgu lakukan pada hari ini Kita menjaga penjarakan fizikal Kemudian kita memakan pelitup muka cikgu akan diwajibkan kepada kita untuk sama-sama pakai pelitup muka bila mana ada di tempat awam dan juga kerap sanitasi tangan. Baik cikgu, jom kita nak sanitasi tangan dulu. Kita mulakan hmm. dengan cikgu dululah. Ah ha, okey. Dekat okay. cikgu. Okay. Itu dia. Sentiasa eh, sentiasa basuh hmm. tangan dengan air dan sabun ataupun gunakan hand sanitizer. Okey. Saya pula. Ha, itu dia. Nah, ha, ini sama-sama kita nak memutuskan rantaian Uh, penularan wabak covid-19. Eh. Ini peranan kita semua sama-sama. Baik, kita dah sanitize tangan kita cikgu, ya, kita boleh buka pelitup muka. Ha, itu dia. So kepada anda mungkin kalau ada case, uh, boleh masukkan dalam case macam cikgu kita, <coughs> akan boleh masukkan uh, pelitup muka dalam case yang disediakan. Kalau tak ada, boleh masukkan saja dalam poket ataupun saku masing-masing. Ingat, jangan buang merata-rata sebab face mask yang telah pun kita gunakan terdapat kuman-kuman. So, tak elok kalau kita buang merata-rata. Buang pada tempat yang betul dalam tong sampah. Eh, Jangan ulang pakai 3, 4, 5 kali kan? Punya nak jimat, kita pakai hari ini simpan. Esok pakai lagi, lusa pakai lagi. Tak boleh. Ah, cukup pakai sekali sehari. Okey. Baik cikgu, kita nak berkenal-kenalan dengan pelajar-pelajar uh, kita daripada SMK Damansara Damai 1 boleh ke? Kalau kita mulakan dengan uh, Seriman, boleh ke Seriman? Boleh cikgu. Silakan. Syatera, nama saya Seriman Anaki Manwanan. Saya dari kelas 2 Arif. Oh, kelas 2 Arif. Hai Seriman. Okey, kita teruskan dengan pelajar yang seterusnya Bashirah. Assalamualaikum. Nama saya Bashirah binti Muhammad Akhtar. Saya dari kelas 2K. Oh, 2K Eh? Dua, du, 2K du, 2 oh, okay. KAA kelas aliran agama. Okey, 2 KAA. Baik. Hmm. Itu dia Bashirah. Kalau dengar hmm. Bashirah ni teringat Datuk Seri Siti Nurhaliza ah. punya lagu kan. <laughs> Okey, baik. Kita teruskan dengan adik putri. Silakan adik putri. Hai, Assalamualaikum. Hai, nama saya Putri Aniza daripada kelas 2 Arif. 2 Arif. Okey. Seterusnya, Adik Isma. Silakan Adik Isma. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Isma Dini. Saya daripada 2 Dinamik. 2 Dinamik. 2 dinamik. Wow, dahsyat-dahsyat <laughs> nama kelas. Eh? Okey, seterusnya adik Hadif. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya dari kelas 2 dinamik. 2 dinamik juga, Adik. Hadif. Baik, the last one. The one and only. Sarah, silakan, Sarah. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya dari kelas 2 dinamik. Okey, baik. Semua dah ready ke? Kalau dah ready, cuba angkat thumbs up sikit. Itu dia, semua dah ready. Semua dah tak sabar nak belajar sama-sama dan juga kaji untuk subjek... Sains dan Fizik untuk topik kita hari ini Daya dan juga Gerakan Baik Cikgu, jom saya pun tak sabar Cikgu Saya selaku ketua kelas <laughs> okay. okay, so saya serahkan pada Cikgu Silakan Cikgu Okay, so uh, hari ini kita belajar Daya, daya dan Gerakan uh -huh. Tapi sebelum tu, apa kata kita tengok video dahulu Alright, jom okay. Oh hmm. ha. Okey so uh, Azhar dan pada yeah. apa yang ditunjukkan dalam video tadi boleh tak Azhar bagi tahu sikit apa yang Azhar nampak dekat video tu? Saya nampak ha. adalah macam-macam uh, aktiviti ha. uh, kemudian aktiviti-aktiviti itu -aktiviti uh, dilakukan uh, apa menggunakan daya dan juga gerakanlah. Betul. Dalam banyak-banyak aktiviti tu paling saya suka sekali naik buaian tadi cikgu. Naik buaian. <laughs> <laughs> ya yeah, betul. Okey so aktiviti tadi sebenarnya uh, dia menunjukkan tentang kesan-kesan daya mm -hmm. okey daya ni sebenarnya adalah tarikan yep. okey ataupun tolakan ke atas sesuatu objek mm -hmm. ah so dalam kehidupan harian kita ni banyaklah kita menggunakan daya Contoh dia, kita nak buka pintu, kita kena ya, tarik. tarik pintu. Mm -hmm. Ah ha, macam tu, boleh? Ya, eh? mm -mm. Okey. So daya ni tapi kita tak nampak. Betul. Ah, ha, cuma kita boleh tahu dia wujud mm -hmm. bila kita tengok pada kesan-kesan dia. Ya. Okey? Macam tadi kita tengok daya boleh ubah kedudukan, ya. boleh ubah kelajuan dan juga boleh ubah bentuk. Mm -hmm. Ah. Ha. So hari ni kita nak tengok beberapa jenis daya dengan melakukan beberapa aktiviti. So Aha, kita okay. teruskan uh, dengan aktiviti yang pertama boleh tak Azhar? Boleh ah, cikgu, saya okay. sangat suka aktiviti-aktiviti ni. Okey, so aktiviti kita simple sahaja. Uh -huh. Yang pertama cikgu nak minta tolong Azhar untuk ambil bongkah kayu Okay, okay dan kemudian letakkan di atas kertas A4, gerakkan sahaja okay. ataupun tolak sahaja ke hadapan. Okey, baik saya tolak sini cikgu ya ah, ya, yeah, tolak sahaja. Okey. Okey, sekarang pindahkan kepada kertas pasir okay, ah, dan baik. ulang lagi langkah yang sama. Alright, baik. bismillah Okey. Okey. So mm -hmm. ada rasa ada rasa perbezaan tak? Ada cikgu. Yang mana lagi susah kita nak tolak? Yang berada di atas kertas pasir cikgu. Yang berada di atas mm -hmm. kertas pasir. Kenapa? Kenapa so, agaknya? Mm -mm. Saya rasa sebab permukaannya tidak orang kata pun sedikit kasar berbanding ah, f 4 putih ni. Permukaan dia yang kasar. Mm -hmm. Okey. So kerana wujudnya daya geseran. Ha ah, daya geseran okay. ni adalah daya yang menentang pergerakan objek. Okey, so contohnya tadi kita tolak bongkah kayu tu ke hadapan. Uh -huh. Okey, kita tolak bongkah kayu ke hadapan maka dia bergerak arah dia ke hadapan. Yeah. Okey, arah dia bergerak ke hadapan. Uh -huh. Tetapi sekarang wujud lagi satu daya uh -huh. yang kita namakan daya geseran di mana daya geseran menentang pergerakan oh, tersebut. Okay. Jadi dia bergantung kepada permukaan. Uh -huh. Kalau permukaan tu licin daya geseran dia rendah. Yeah. Tapi kalau permukaan itu kasar daya geseran dia tinggi. Okey, hmm. sebab itulah contoh macam tapak kasut kita. Ah, ha, tapak bo. kasut kita diperbuat daripada apa sa? Daripada getah je. Daripada go. getah mm -hmm. dan juga tapak kasut kita ada bunga-bunga kan. Ya. Ha, so untuk apa? Untuk kita tambahkan daya geseran okay. supaya supaya mudah untuk kita berjalan mudah untuk kita berjalan dan yep. kita tak tergelincir okay. ha so itu adalah ada ada function yang sama juga kepada tayar uh, kereta cikgu ya yeah, betul okay. function yang sama untuk tayar kereta mm -hmm. tetapi kelemahan untuk daya geseran kat yep. situ jugaklah ha. lama-lama uh, tayar kereta kita boleh jadi, botak. Ha, ha. jadi ha boleh house. jadi botak ya yeah, uh, ha betul kan ya yeah, ha. betul cikgu okey okay, cikgu okey So uh, untuk daya geseran ni kita boleh aplikasikan dia dalam uh, banyaklah untuk kehidupan harian kita nih, mm -hmm. uh, okay? Uh, ada lagi tak contoh yang Azhar boleh uh, fikir tentang daya geseran? Okey, kalau dari sudut daya geseran, hmm. Hmm. yang paling simple lah, yang paling simple, yang paling agaknya. Uh, paling simple, jadi saya berfikir aja, gua apa ya? Alamak, saya tiba, -tiba tak, tak tak ingatlah cikgu. Ha, ah, okay, cuba saya okay. oh, tengok cikgu dah... apa yang cikgu dah buat. Cikgu dah tunjuk, ah, cikgu dah bagi ah, gosok tangan cikgu. Ya, yeah, kita gosok saya tangan kita. Okey, dia senang je apabila dua permukaan bersentuhan, mm -hmm. okay, maka akan ada daya geseran. Jadi, geseran. Ah. Mm, okay, daya geseran ni sangat pentinglah dalam kehidupan kita. Itu dia. Okey, so selain mm. itu daya geseran juga boleh menghasilkan a uh, cas elektrostatik. Ya. Yep. Ah. Okay. itu dia. Uh, ini untuk pertama ni kita dapat belajar berkenaan dengan uh, daya uh, geseran cikgu. Betul daya, uh, daya kan? geseran. Kan untuk topik daya dan juga uh, gerakan ni saya cukup tertarik dengan apa yang cikgu sebut tadi. Uh, bila sebut pasal daya dan gerakan ni dia adalah fakta, uh, perkara yang ataupun aktiviti yang kita lakukan sama ada tarik ataupun, ataupun? kita tolak cikgu. Yeah, ya tolak ya. Ha, okey ha. itu dia. Saya dah dapat satu ilmu baru. Ada adik, adik semua masih okey lagi ke? Hmm. So masih ons ke ons ke tak ons? semua masih on, eh oh, ah masih on okay, lagi baik. Alright cikgu. Sebelum kita masuk ke aktiviti yang seterusnya sebab saya nampak banyak uh, a benda-benda atau bahan-bahan dekat atas meja kita ni. Mm -hmm. Saya rasa uh, mungkin lebih banyak aktiviti yeah, yang kita nak lakukan. Tapi sebelum lah. tu kita nak bagi ruang dan peluang kepada penonton di rumah untuk ready dulu. Ah ha, kan ada yang mungkin tengah dah buat bongkah tadi dekat rumah ah. tu. Kemas dulu. Kita nak mula aktiviti <laughs> yang seterusnya kejap lagi. Terus setia bersama dengan kami di Teras Didik TV KPM kembali selepas ini. KPM. Didik TV KPM. dalam Trust di TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi. Baik, tadi kita dah belajar bersama dengan uh, Cikgu Arma Muhammad Yusof ya eh, berkenaan dengan daya ni yang mana bermaksud tarik ataupun tolak dan juga kita belajar berkenaan dengan daya geseran. Kalau perasan tadi cikgu, lebah pun ada daya geseran yeah, juga Ya eh, betul. Yang mana menghasilkan Haa, elektrostatik. Ya. Yeah. Agaknya dia bergeser dengan apa tu Azhar? Um uh, sebab dia terbang kan. Dia bergeser dengan apa? Dia bergeser dengan, dengan angin. udara. Haa, ya. Dengan betul. Udara. Okey, betul. <laughs> betul. Terima kasih. Baik cikgu, alhamdulillah. Kita masih lagi bersama dengan pelajar-pelajar kita. Semua masih okey lagi eh? Ya? Kalau okey cuba angkat thumbs up sikit. Alright, semua masih on. Baik cikgu, kita nak teruskan dengan uh, aktiviti kita yang seterusnya. Silakan cikgu. Okey. So untuk aktiviti yang seterusnya ni kita uh -huh. nak tengok daya yang seterusnya pula. Yep. Jadi cikgu nak minta tolong Azhar untuk Boleh, ambil cikgu. bola yang ada di hadapan Azhar, wow. okey. Bola tu lambungkan ke atas dan okay. kemudian tangkap semula. Okey, ha. saya lambung ke atas cikgu ah. Eh? Lambung ke atas. Okey. Okay. So Azhar, bila kita lambung ke atas tadi, mm -hmm. apa yang Azhar perhatikan pada bola tersebut? Uh, dia terbang ke atas. Okey, kemudian dia turun balik ke bawah. Ah, kenapa dia turun balik ke bawah? Dia sebab kenapa ada, dia tak naik ada, je ke atas kan? Mungkin sebab ha. ada daya tolakan, cikgu? Ada daya tolakkan. tolakan. Betul cikgu. Okey. Okey, sebenarnya uh -huh. disebabkan oleh wujudnya daya graviti. Ah, ha, okay. daya graviti. Yep. Okey. Daya graviti, cikgu eh. Daya graviti adalah daya yang mengarah ke pusat bumi. Ah, ha, okay. mengarah ke pusat bumi. Mm -hmm. So, arah dia mesti ke bawah. Ah, ha, boleh okay. eh? Okey. So, semua objek mm -hmm. okey yang kita lambung ke atas mm -hmm. ataupun kita lepaskan dari atas dia yep. akan ditarik semula ke, ke pusat bumi. Okey, okay, boleh eh? Okey ah, Azhar pernah dengar tak nama Sir Isaac Newton? Oh tak pernah cikgu. Ah tak pernah. So itu adalah yep. saintis pertama yep. yang ah, menemui daya graviti. Okay. Ah di mana dia perhatikan ada buah apple yang jatuh ke bumi. Ah mm -hmm. jadi dari situ dibuat pemerhatian, dia buat mm -hmm. kajian maka dia menemui daya graviti. Jadi bersempena dengan mm. nama Sir Isaac Newton ni yep. okey. Semua unit untuk daya diberi unit newton. Newton. Aa, unit Aha. ni macam ni contohnya eh. Mm -hmm. Kalau panjang apa unit dia? Uh, cm. Ah cm mm, meter Meter. okey itu mm -mm. unit dia. Tapi yeah. untuk daya unitnya mm -hmm. adalah newton. Newton. Wow, okey okay. bagus. Mm -hmm. Okey. Jadi aa, untuk graviti ni yeah. okey dia juga berkaitan dengan Berat. berat. Ha, sebelum okay. cikgu terangkan tentang berat, mm -hmm. kita akan buat dulu satu aktiviti. Boleh cikgu? Ha, boleh eh. Okey, untuk aktiviti ini cikgu nak minta Azhar untuk ambil buah epal. Okay. Ha, jangan makan. Oh. Jangan makan. Bukan <laughs> untuk terfikir nak makan. Cikgu dah <laughs> okay. lah fikiran saya cikgu. Okey. buah epal tersebut Yap. letakkan atas alat penimbang. Okey, okay. kemudian ambil bacaan dia. Okey, bacaannya 1.21.12 gram Okey, So 121.12 x gram, itu merujuk kepada apa? Adakah berat dia ataupun adakah panjang dia? Berat dia, cikgu. Berat dia, ya. bagus. Okey, so biasanya kita akan fikir itu adalah berat dia, ya. betul? Azhar, tak kisah ke kalau cikgu tanya berapa berat Azhar? Alamak. Alamak. Saya sebenarnya, boleh cikgu, oh, boleh boleh, boleh ya, cikgu. Berat berapa? saya cikgu 77 okay, kg. Okey, 77 kg. So, ya. Semua orang akan fikir itu adalah berat. Betul. Ya, betul tapi cikgu. sebenarnya salah. Oh, salah cikgu? Ya, itu bukan berat. Itu adalah jisim. Okey. Ha, jadi yang kita timbang tadi, kita bukan timbang berat dia. Ya. Kita timbang jisim dia. Uh -huh. ha, macam cikgu sendiri pun katalah 63 kilogram. Uh -huh. yeah. Okey, itu bukan berat cikgu, uh -huh. tapi itu adalah jisim, jisim cikgu. Ya. So, semua objek mempunyai jisim. jisim. Jadi berat tu apa? Ah, berat itu apa? Ha, berat itu apa? berat yep. adalah daya graviti okey yang kita belajar tadi daya graviti yang dikenakan ke atas sesuatu objek okey ha, boleh boleh okay. cikgu okey so untuk uh, di bumi kita ni mm -hmm. okey bagi 100 gram jisim yep. beratnya adalah 1 newton sahaja oh, ha, 100 gram, 1 100 newton 100 gram gue, jisim 1 newton okey okay. ataupun Ha, uh, untuk 1,000 gram atau 1 kilogram, yeah. beratnya adalah 10 newton. newton. Okey, so cikgu bagi contoh sekali lagi. Okey, okay, kalau berat cikgu, sorry, jisim cikgu okay. tadi, 63 kilogram, mm -hmm. berapa berat cikgu? Berat cikgu 63 kilogram ha. bersamaan cikgu bersamaan. dengan... Uh, ha. tadi 60 kali ha. 10 cikgu kali 600 10. newton. Yeah. 630, 630 Newton. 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 Bagus. Unit tu penting eh. Unit <laughs> yeah. tu penting. 630 yeah. Newton. Jadi kita nak tengok okey, kita mm -mm. nak tengok adakah betul 100 gram ni yep. okey 1 Newton. Mm -mm. Ha okey. Jadi kita cikgu nak minta Azhar untuk ambil pemberat 100 gram tersebut. Boleh cikgu. Ni cikgu eh. Ha ya. Yeah. Oh, okey. Okay. Ni dia ada tulis 100, 100 gram, gram. eh. Okey. Dan gantungkan kepada neraca spring. Okey, neraca spring adalah alat untuk mengukur daya. Okey, okay, okay Ambil bacaan daripada Newton. Okay, eh. Bacaannya adalah satu Newton, cikgu. Ah, Okey, satu Newton. ya. eh. 100 gram. Okey. So, Siapa? saya ada alasan lah, cikgu. Lepas ni kalau orang tanya, berat Azhar berapa? Saya boleh cakap, eh, ini bukan berat. Ini jusin. kan? <laughs> kan ya. Yeah. Ha. So, nak cover balik lah. Kadang-kadang orang cakap saya gemuk, cikgu. <laughs> Okey. <laughs> okay. Tak adalah. So, sihat, sihat. sihat. Alhamdulillah. Okey, satu <laughs> Newton, cikgu. Eh. Ya betul satu betul. Mm -mm. okay, okay, so kita dah belajar tadi yep. tentang uh, daya graviti. Yep. Kita dah belajar juga tentang berat. Di yep. mana berat adalah daya graviti yang mm -hmm. bertindak ke atas objek tersebut. Betul. Betul cikgu. Ingat lagi tak daya graviti arah dia ke mana? arah dia ke bawah. Arah dia ke bawah. Ha, ke bawah. Dia ditarik Maka ke bawah. Untuk berat pun uh -huh. arahnya adalah ke ke bawah ke juga. Ke bawah. Okey. Ha, okay, so sama ya? dengan daya graviti tadi cikgu eh. Sama dengan daya graviti. Okay. So daya graviti dan juga daya berat adalah uh, menjurus ke bawah lah. Ya, betul. Okey. Okay. So kita nak teruskan dengan aktiviti seterusnya. Boleh, boleh? cikgu? Ha, Okey. Uh -huh. Untuk aktiviti seterusnya cikgu nak minta Azhar yep. ambil pemberat yang ada pada kaki retort. Okey ha. di sini cikgu eh. Ini juga sama juga pemberat 100 gram, cikgu. Okey, pemberat 100 gram. Okey, okay. sebelum itu Azha okay. dekat kaki retort kita mm -hmm. kita ada pembaris dan juga uh, spring. Okay, jadi ini boleh dia. tak cikgu nak minta Azha bacakan dahulu okey berapa bacaan dia sekarang? Berapa panjang uh, spring dia tu? Dia 25 cikgu. Okey, 25. Okey, yeah. bacaannya adalah 25 mm -hmm. cm. Jadi sekarang kita nak tengok apa jadi bila kita gantungkan pemberat pada spring tersebut. Okey, so saya gantung je okay. guru eh? Ya, yeah, gantung. Okey. Okey, dia okay. menjadi uh, ke bawah lagi cikgu. Ah, betul. Berapa bacaan dia sekarang? Bacaannya sekarang adalah a alamat dia memang cikgu. Yang goyang-goyang. Saya ambil yang atas ni ke yang bawah ni cikgu? Okey, yang bahagian atas tu. Yang batang. Ah, yang spring pada spring tu. Okey, pada spring dia ha. adalah 31, cikgu. 31. Yeah. Kalau bacaan asal dia tadi berapa? 25, cikgu. 25. Maksudnya dia telah memanjang sebanyak berapa cm? 6, cikgu. 6 cm. Mm -hmm. Okey. So Sekarang kita nak tengok apa jadi pula kalau yeah. kita lepaskan balik pemberat tersebut. Okey. Ha, keluarkan so, balik. Saya keluarkan balik, cikgu. Ya. Yeah. Okey. dia akan kembali kepada 25 cikgu. Okey, so dia kembali kepada 25 yeah. cm. Mm -hmm. Jadi kenapa dia boleh jadi macam tu? Boleh jadi pergi kepada 31, yeah. pergi kepada 25 balik. Mm -hmm. Apa yang menyebabkan berlakunya perkara tersebut agak-agaknya? Adalah disebabkan daya graviti, cikgu. Okey, so yeah. kita akan kata disebabkan oleh daya graviti. Okey, mm -hmm. tapi untuk aktiviti ini sebenarnya dia adalah melibatkan daya elastik. Oh, ha, daya elastik. Daya juga. elastik. Okey, okay, di mana daya elastik ini dia wujud dalam bahan yang boleh kita regangkan uh -huh. atau kita mampatkan. Okay. Ha. Agak-agak-agak apa uh -huh. contoh bahan yang kita boleh regangkan dan kita boleh mampatkan balik? Uh, Atau peregangkan sahaja ke, mampatkan sahaja ke. Uh, satu spring lah cikgu. Satu spring lah kan. Uh, ha, yang biasa yang, duk main masa yeah. zaman kecil-kecil dulu. Betul cikgu. Ah, <laughs> ha, masa zaman kecil-kecil dulu. Getah cikgu. Yes, getah. Ah, Dan juga ah, kalau orang lelaki dia biasanya mesti suka main mainan ni. Ah, ah, apa Lastik. Lastik. Ah, okey, lastik eh. Ah, okay. Ah. Saya selalu dulu okay. lastik burung cikgu. Ah, ya, yeah, memang lastik burung. <laughs> Tapi kita tak tahu pun apa konsep yang kita gunakan. Yeah. Ah, Tapi kalau Rupa kalau plastisin adakah dia, dia tergolong dalam uh, daya elastik ni juga cikgu? Okey plastisin bila kita tekan dia adakah dia boleh kembali kepada bentuk asalnya ah ha, boleh tak kita kembalikan dia ke bentuk asal boleh hmm. macam eh, mana kita nak kembalikan tak, dia tak boleh tak boleh maksudnya bila tak dah pick kan? dia tak kembali ha, tak bentuk tak boleh so ha, dia okay. tak ada daya elastiklah daya elastik, diet lah. elastik ha, okay. okey Baik itu dia alhamdulillah. Banyak yang uh, aktiviti yang kita lakukan dan juga banyak yang saya dapat ada daya graviti, daya berat dan the main point yang saya akan ambil adalah jisim tadi cikgu. Ya, yeah, jisim ah, itu so penting. Sebelum tadi 77 <laughs> kg beratnya. Eh, no, it's jisim, it's <laughs> not berat. Okey. Kita tak cakap 770 <laughs> kan. Hai, jangan cikgu. Kalau itu lagi berat cikgu. Yeah. Baik alhamdulillah. So, okay. ada adik, adik semua uh, setakat di memahami eh apa <laughs> yang cikgu sampaikan? Semua faham ah. Okey, ha. saya selaku ketua kelas cikgu ha. mewakili diorang nak kata faham cikgu. Kalau betul faham, kita yeah. kena uji. Yeah. Ha, nak tahu betul ke dia yang faham. Ha, okay. jadi Baik, boleh tak cikgu. cikgu nak uji dia? Kita uji kejap lagi cikgu. Okay. Ha, kita bagi diorang absorb dulu. Ha, saya ha. nampak diorang pun dah macam nervous so alamak kena uji pula. Ha. Tapi jangan ke mana-mana, kita akan okay. uji mereka selepas ini dalam Trust di Lelit TV KPM. KPM. Didik TV KPM. Bersama dengan saya Azhar Helmi. Baik cikgu. Tadi kita dah buat banyak aktiviti. Ya. Antaranya pasal daya hmm. graviti, daya elastik lah uh. apa semua. Tapi saya teringat tadi. Uh. Ah, kan Cikgu nak uji pelajar-pelajar uh. kita. So saya selaku ketua kelas ni. <laughs> saya nak mempersilakan cikgu untuk menguji rakan-rakan kita ni insyaAllah. Okay so uh, ujiannya sikit je, senang uh. je. Okay cikgu nak tanya Sarah dulu eh. Okay Sarah. Sarah apa nama daya... Okay, yang menarik kita ke pusat bumi ha, supaya kita tak terapung ni sarah daya graviti cikgu okey daya graviti hmm. okey satu lagi boleh satu lagi ya, ah, cikgu. cikgu. okey cikgu nak tanya kepada isma okey isma apakah nama uh, daya yang uh, wujud dalam bahan yang boleh meregang dan juga mampat uh, daya elastik cikgu Ya yeah, betul daya elastik pandailah. bagus. Sudah-sudah Nasib baik. Awak tak malukan ketua kelas awak ni <laughs> kat depan je. Semua sini sini cikgu, baik. Hmm. Kita nak teruskan cikgu. Okey. So mm -hmm. untuk uh, kali ini kita akan nak uh, teruskan pula dengan aktiviti yang seterusnya bagi daya yang seterusnya. Yep. Okey. So apa yang cikgu uh, nak buat sekarang adalah cikgu nak minta Azhar untuk buka okay. dulu penutup botol air kita tu. Ah, ha. di siap ada itik okay. comel. Lagi ha, juga, eh. Itik duduk tepi sekejap <coughs> ya, jangan <Okay>. berenang <laughs> lagi. <laughs> Okey, baik cikgu. Okay. Okay. Saya nak buka so air dulu. Okay. Uh, ambil apple. Okey. Okay. Bukan apple. untuk makan lagi cikgu ha. Bukan untuk, bukan makan, untuk lagi. makan lagi. Okay. Okay. Okey, sebelum tu cikgu nak tanya Azhar dulu. Agak-agaknya apa akan jadi pada apple ini? Adakah dia akan terapung ataupun tenggelam? Saya rasa dia akan terapung, cikgu. Okey, kita nak tahu mesti kita kena buat baru kita tahu. Okay. Yes, so, okey. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Sa... Saya masukkan dalam air, cikgu eh. Ya, yes, boleh. Ha. Uh, okay. memang best student lah kan sebab tu boleh <laughs> jadi ketua kelas. Uh, okay, Okey. So kenapa apple itu boleh terapung? sebab dia ada daya gra graviti cikgu daya graviti tapi kalau daya graviti dia, dia akan, akan tarik, tarik ke bawah, bawah. betul okey ha -ha. tapi daya betul juga Jago. sebenarnya betul juga cikgu betul okey semua cikgu dah bagi tahu uh -huh. semua objek dia akan mempunyai berat Maka okay. pada apel tersebut mm -hmm. ada berat yang bertindak ke atasnya okey Ber okay. berat yang bertindak okey ke bawah kan bawah, yeah. tetapi dalam masa yang sama dia ada satu lagi daya yang lebih besar magnitude dia okey okay, yang dipanggil sebagai daya apungan, apungan. ha okay. di mana daya apungan ini sekarang bertindak ke atas, atas. So, dia berlawan ajek guru. Ah dia berlawan. Haa. Tetapi siapa yang menang sekarang? Ah apungan berat yang atau menang. Atau daya apungan? Apungan cikgu. Yes, daya apungan yang menang. Mm -hmm. sebab itu dia terapung. Jadi dia. kita kena tahulah. Mm -hmm. sama ada sesuatu objek itu berat dia lebih tinggi ke daya ya. apungan dia lebih tinggi. Haa. jadi kita kena buat aktiviti boleh tak Azhar tolong keluarkan dahulu uh, apple tersebut? Boleh cikgu. Ha, ha. ni dah siap-siap basuh ni cikgu, boleh terus makan dah oh, okay. Lah, cikgu. <laughs> okey. Okey. so kita nak buat aktiviti. Okey. Jadi kat sini, okey cikgu akan berada di belakang eh. Boleh Azhar eh? Boleh cikgu, okay, Okey. apa yang cikgu nak Azhar buat adalah Gantungkan uh, pemberat 100 gram tadi okay. kepada neraca spring. Okey, okay. kemudian baca berapa bacaan dia? Yang ni cikgu eh? Ya. Yeah. Okey, bacaannya adalah 1 Newton, cikgu. 1 Newton. Okey, 1 yep. Newton. Newton. Okey. Okey. Okey, right. okey. Sekarang ni, cikgu nak kamu masukkan ke dalam air Air. dan ambil berapa bacaan dia? Okey, saya masukkan sampai bawah, cikgu. Okay, ha. Eh. So, bacaannya adalah alamak, tak sampai 1 Newton, cikgu. Ha, tak apa. Berapa bacaan dia? 0.6 uh, 0.8 cikgu Okey 0.8. Yeah. Okey untuk dapatkan daya apungan uh -huh. daya apungan adalah berat sebenar maksudnya berat semasa di udara yeah. tolak dengan berat ketara iaitu uh -huh. berat semasa di dalam air. air. Jadi boleh tak cikgu nak minta Seriman Man untuk kirakan berapa bacaan daya apungan okey 1 Newton okey 1.0 tolak dengan 0.8 seberapa so, daya apungan dia seriman 0.2 Newton. Kenapa cikgu tak boleh nak tulis? Okey, 0.2 Newton. So kalau kita tengok kat sini, berat dia semasa di dalam air, okey, adalah lebih besar daripada daya apungan, apungan. dia. So Siap. sekarang siapa yang menang? Berat. Uh, berat yang menang. menang. Jadi bila berat yang menang dia akan terapung ataupun tenggelam? dia akan tenggelam cikgu. Dia akan tenggelam. Okey, okay. boleh? Boleh cikgu. cikgu. Tak tulis lah eh? ya, Boleh eh? Okey, dia akan tenggelam. Jadi nak tahu betul ke tak? Macam mana nak buat? Kena test. Kena test. Okey, okay. boleh masukkan, ah cuba masukkan ke dalam air. Masukkan Lepaskan saja ke dalam air. Ah, okey, betul ya dia? Ah, betul, tenggelam. Okey, so dia. kita akan ulang lagi dengan menggunakan itik comel tu pula. Okey, so lah itik ni boleh masuk okay. air. Ah so berapa ah. berat sebenar dia? Gantungkan dia pada neraca spring. Okey. Kita tengok ah uh, itik comel ni uh. time to mandi. Okey. Okay. Berat sebenar dulu eh ya? di udara dulu okay. Berapa? Okey. Berat sebenar dia cikgu 0.2 cikgu. 0.2. Okey. Berat ketara dia semasa di dalam air? Okey. Uh, kosong cikgu. Kosong. Ha. Okey. 0.2 tolak dengan uh, kosong. So, berapa daya apungan dia? Cikgu boleh tanya murid cikgu tak? Cikgu nak tanya Hadif. Hadif, berapa daya apungan dia sekarang, Hadif? 0.2 tolak dengan kosong. Ya. Yeah. Ah. Kosong poin? Uh, 0.2. Ya, kosong poin 2. Okey. Yeah, okay. Daya apungan sama kan dengan tadi? Ya. Yeah. Tapi, sekarang siapa yang menang? Daya apungan ataupun berat? Daya apungan, apungan yang menang Maka dia akan terapung ataupun tenggelam Dia akan terapung cikgu Test Okey jom <laughs> Kita okay. tengok kita Biasa kita uji lah Kita uji ha. Suruh So no dia, dia memang dia akan dia. terapung, terapung. Okay, Sebab apa? Sebab daya apungan dia lebih besar ya. Okey mm -mm. So cikgu nak kaitkan sikit daya apungan ni dengan ketumpatan Okey kat sini okay. ah, Boleh keluarkan dulu eh Itik okay. tu kesian dia Lemas dia cikgu Dia lemas eh, dia, dia, ah, dia, dia nanti Okey okay, so kat sini uh -huh. cikgu ada dua bongkah. Okey boleh Azhar tolong tunjukkan okey. Satu okay, bongkah kuprum okey yep. dan satu lagi bongkah kayu. kayu. Okey sekarang ni yang ini adalah hmm. untuk bongkah kuprum. Okey bongkah okay. kuprum. Bongkah kuprum eh. ketumpatannya adalah 9.03 ah. per cm padu. Ah, okey okay. so kita nak masukkan dia ke dalam air dan kita nak tahu sama ada dia terapung ataupun tenggelam. Okey, so saya masukkan dalam air cikgu Ya. Eh? Yeah. Bismillah. Ah. Ah, dia tenggelam, tenggelam cikgu. Okey, kenapa dia tenggelam? Okey. Uh, Azhar boleh tak tunjukkan kepada penonton di luar sana? Yep. Okey, bacaan um, ketumpatan untuk air. Okey, boleh ah. cikgu. Ini dia cikgu. Ah, ini ketua kelas dah tolong ah, tunjukkan ah. ya. okey. So Ha ini adalah 1 per sentimeter padu. So kalau kita tengok kat sini, uh -huh. bacaan untuk kuprum adalah 9.03. Maksudnya dia lebih tumpat atau kurang tumpat? Dia lebih tumpat, cikgu. Dia lebih tumpat. Uh -uh. Okey, untuk bahan yang lebih tumpat dia akan teng tenggelam. Gelam. Macam mana kalau bahan tu kurang tumpat? Contohnya untuk bongkah Okey. Contohnya untuk bongkah kayu. Okey. Hmm. Kita test, cikgu. Kita test. Okey. Okay, ini adalah bongkah kayu. So kita masukkan Jeng. Ah, okay. dia akan terapung. terapung. Sebab apa? Sebab daya, daya apungan, apungan untuk bahan yang kurang tumpat dia lebih besar daripada berat. Maka dia akan terapung. Okay. Ah, okey. So, semakin eh? semakin besar daya apungan, semakin ah. uh, apa? Semakin dia terapunglah. Ah, betul. <laughs> semakin dia Kalo terapung dia kurang tumpatlah. Ah, okey, boleh <laughs> kan? Okey. Okay. So, right. kalau uh -huh. objek yang lebih tumpat ni, eh sorry, kalau objek yang kurang tumpat ni mm -hmm. kita cuba untuk tenggelamkan dia mm -hmm. okey apa yang jadi adalah uh, daya apungan dia akan jadi lagi besar daripada berat maka mm -hmm. bila kita lepaskan dia dia akan naik ditolak naik, naik. semula mm -hmm. okey tetapi kalau objek tu dia lebih tumpat okey kalau kita cuba untuk apungkan dia okay berat dia lebih besar ya. maka dia tetap akan turun ke bawah. turun semula ke bawah ya. Okay. itu dia untuk itu. Uh, hari ini kita dapat uh, belajar berkenaan dengan daya apungan cikgu eh ya, uh, kan so kita tengok macam mana uh, daya apungan ini menyebabkan sesuatu benda tu boleh naik Ataupun dia semakin tenggelam. Baik, okay. sementara kita nak, uh, saya nak main dengan air ini lagi. So, kita nak berhenti rehat seketika berandah. Jangan ke mana-mana, kembali selepas ini dalam Teras di TV KPM. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali dalam Trust di Didik TV KPR bersama dengan saya Azhar Helmi. Baik, tadi kita dah belajar berkenaan dengan daya apungan, Cikgu. Betul. So kita nak teruskan aktiviti kita ataupun kelas kita pada pagi ini, Cikgu. Silakan. Okey. Sebelum tu boleh tak Cikgu nak tanya dulu sikit kepada murid Cikgu? Boleh, Cikgu. Okey, boleh. Ya? Okay. Cikgu nak tanya kepada Puteri. Puteri, apa akan jadi kepada objek kalau daya apungan dia lebih besar daripada berat? Adakah dia terapung atau tenggelam? dia akan terapung pada air warga lebih besar daripada berat. Okey. Kemudian cikgu nak tanya ya. Bashira eh Bashira seorang lagi. Okey Bashira soalan cikgu kalau objek tersebut dia lebih tumpat dari air maka dia akan terapung ataupun dia akan tenggelam? dia akan tenggelam cikgu. Dia akan tenggelam. Okey. So, untuk seterusnya ni kita <coughs> nak belajar tentang konsep ketumpatan tadi dalam kehidupan harian kita. Okay. Ha, jadi <coughs> kita nak tengok video dulu. Ya. Ha, Azhar, eh, boleh, boleh kita, cikgu. Tengok Jom, dahulu. kita tengok video dulu. Boleh, Kita sama tengok sama-sama. Oh. Ah okey. Azhar perasan tak tadi kapal yang sama tapi adakah dia bergerak di lautan yang sama? Ah, tidak cikgu. Ah dia bergerak di lautan yang berbeza. berbeza. Bila dia bergerak di lautan yang berbeza, uh -huh. okey, ketumpatan lautan tersebut adalah berbeza beza. beza. Ha, sebab okay. apa? Sebab perbezaan suhu dengan kepekatan garam. garam. Sebab sebab tu ada kawasan yang kita panggil Laut Mati yang ya. orang boleh timbul tu kan. Mm -hmm. ha, cuba kalau pergi pantai kita, timbul tak kita? tak, ha, tak eh. Okey. Dia akan so, timbul persoalan di manakah haji yeah. orang okay. yang mati tu. Jadi okay. macam mana kapal tersebut nak tahu dia selamat ke tidak berlayar? Mm -hmm. Ah ha, maka dia akan menggunakan satu uh, penunjuk ni eh kita ya. panggil garisan prinsal. Mm -hmm. Okey, garisan prinsal ni dia akan tunjukkan okey uh, simbol yang berbeza mm -hmm. untuk lautan yang berbeza. Contoh ya. dia macam tadi kita berada di uh, lautan musim, musim sejuk. sejuk. Okey, lautan musim sejuk untuk ketumpatan dia penanda dia adalah W. w. Maka selagi kita dapat lihat mm -hmm. okey uh, tanda W tersebut kita selamat. Ya. Tetapi ya. kalau kita dah tak dapat lihat W tersebut ya. maksudnya mungkin kapal tersebut akan tenggelam. Tenggelam. Ah, sebab okay. apa sebab air itu sekarang ya. akan jadi kurang tumpat daripada ya. uh, bukan air jadi kurang tumpat maksudnya ya. kapal tu sekarang berada dalam keadaan yang lebih tumpat daripada air. Ah ha, okey. So, boleh. Kalau tu, eh? Boleh cikgu. Sebab okay. saya perasan juga tadi dekat video tadi kalau kita tengok macam uh, dekat air tawar dia punya kapal tu akan lebih tenggelam berbanding uh, dekat kawasan air lain lah... macam uh, tropika apa semua tu kan cikgu kan ha ya yeah, mm -hmm. betul okay. so contohnya kalau dia berada dekat okey cikgu tunjuk sorry ya yeah. okey kalau dia berada di uh, air tawar yeah. okey air tawar mm -hmm. maksudnya kita kena nampak garisan dia yang F tu yeah. ha selagi kita nampak kita selamat okey mm -hmm. okey contohnya untuk air tawar tropika ni eh TF yeah. mm -mm. selagi kita nampak kita berada dalam uh, kapal lah mm -mm. kapal tersebut berada dalam aras yang selamat, yeah, selamat. tapi kalau yeah. dah tak nampak maksudnya uh, Dah jadi Titanic lah nanti jawab ah, ha, dia. Itu dia. So, <laughs> itu orang kata sebagai penanda aras lah. Penanda ha, aras untuk, untuk, menentukan selamat ke tidak untuk berlayar. Itu dia. Okay. Alright. So, uh, ini di, ini juga dalam dalam uh, apa nama kita bagi topik daya apungan cikgu eh. Ya, yeah, ha, masih kan? lagi daya daya ha, apungan. itu dia. So, hari ini kita uh, dapat belajar antaranya yang mungkin saya boleh recap balik kita belajar berkenaan dengan uh, daya geseran, daya graviti, daya berat, daya elastik dan juga daya apungan kan cikgu. Betul. Okey, so sangat seronok. Baik. Uh, kita nak tanya pelajar-pelajar kita so far macam mana? Okey ke tak okey? Ah semua seronok, semua mantap lagi. Baik cikgu. Okay. Kalau uh, saya perasan tadi juga dekat video ada daya apungan uh, berkenaan dengan apa belon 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 udara panas, panas. Yeah. tapi mungkin, mungkin timbul persoalan juga kalau hmm. kan api bagaimana api yang keluar tu boleh menyebabkan belon tu naik juga? ha okey mm -mm. sebenarnya untuk daya apungan mm -mm. okey daya apungan adalah daya yang wujud apabila sesuatu objek berada dalam bendalir bila yeah. kita sebut bendali, biasa orang akan fikir cecair mm -hmm. tetapi sebenarnya bendali adalah untuk cecair dan juga Gas. Okey. Ah, okay. So, bila uh, dalam keadaan gas, kita uh -huh. pasang uh, api kan? Uh -huh. Okey, api tu akan menyebabkan udara mengembang dan menjadi kurang tumpat. Tumpat. Ah, okay. Bila dia kurang tumpat, uh -huh. maka dia akan ter... Terapung. terapung. ah, nah. Itu dia. Yeah. Saya tak pernah lagi lah naik uh, balon panas. Saya yeah. selalu yeah. tengok video je. So, bila kita belajar pasal daya apungan ini teringat dan tadi pun ada ada kita tonton juga video berkenaan dengan belon panas juga kan. Mungkin teriyalah persoalan timbul juga persoalan bagaimana boleh boleh timbul. So kita dapat uh, Jawapan daripada cikgu sebentar tadi dan bila cikgu sebut pasal uh, laut mati dari cikgu saya berkesempatan cikgu ke sana. Ya. Ha, ah pernah pernah sampai sekali lah dan memang betul-betul terapung cikgu. Dah ha, tes lah... memang test. Dah test. Tes. Ha, kan. kita apa-apa kita, kita kena test sendiri betul, kan. Betul cikgu betul. Ah ha, ha, saya balik. ini pun semua kita test. Ha. Saya pun sebenarnya macam uh, agak agak uh, kurang yakin akan sebab selalu dengar-dengar macam cikgu cakap lah kan selagi mana kita tidak melakukan eksperimen ataupun uji kaji mungkin selagi itu kita tidak kita akan masih ada keraguan ya, kan. Betul. so bila sampai kat sana pun kawan-kawan saya yang melebihi 100 kilo test pun masih terapung cikgu Ah, oh, uh, So kalau itu lah. disebabkan garam, cikgu eh. Garam yeah, yang disebabkan oleh kepekatan kepekatan garam. garam. So semakin ha. pekat garam uh, akan menyebabkan kita ha, laut... semakin okey. Kepekatan hmm. garam. Okey. Bila garam tu lagi pekat, hmm. maksudnya lautan tersebut akan jadi lebih tumpat ha, berbanding okay. kita lah. Ya, ha. yeah. dan itu menyebabkan kita terapung tadi, yeah, cikgu. Betul. Itu dia. Baik, alhamdulillah. Terima kasih banyak cikgu uh, uh, untuk kelas kita pada hari ini dan mungkin cikgu kata-kata uh, akhir cikgu ataupun rumusan berkenaan dengan topik yang kita belajar hari ini uh, sains dan juga fizik uh, dalam topik daya dan gerakan ni cikgu. Silakan cikgu. Okey so uh, daya dan gerakan ini sebenarnya sangat pentinglah dalam mm -hmm. kehidupan harian kita. Yep. Jadi hari ini apa yang kita belajar? Kita belajar tentang jenis-jenis daya. Yep. Ada enam daya yang cikgu ajar hari ini mm -hmm. iaitu daya geseran, daya graviti, yep. berat, okey, uh, daya normal, uh, daya elastik. Okey dan juga Uh, daya apungan. apungan. Ha okay. mm -hmm. dan daya apungan kita kaitkan dengan ketumpatan. Yeah. Okay, so kalau objek tu kurang tumpat maksudnya mm -hmm. sebab apa? Sebab daya apungan dia adalah tinggi. Yeah. Ha kalau objek tu dia lebih tumpat sebab apa? Sebab daya apungan dia kurang daripada berat. Itu okay. dia. Baik terima kasih banyak cikgu atas uh, kelas yang cikgu sampai ataupun ilmu yang cikgu sampaikan pada hari ini. Mungkin ada adik-adik ada soalan ke nak ditanyakan kepada cikgu? Ah last belum ah uh, kata apa kita mengakhiri ada ah. ke tak ada soalan tak jadi ada. kita lah kot kena tanya soalan ah. oh cik, cikgu nak tanya soalan ke <laughs> tak ada lah cikgu gurau <laughs> je dia orang selalu okay. berdebar kalau tanya soalan ya baik itu dia maksudnya dia orang dah faham hmm, dan juga okay. hadam apa yang cikgu sampaikan saya pun dah dapat macam cikgu sebut tadi eh berkenaan dengan daya maksudnya tarik dan juga tolak daya yeah. geseran daya graviti daya berat daya elastik dan juga daya apungan ah okay. yang dapat kita belajar pada hari ini. dan insya-Allah kepada anda semua assalamualaikum dan salam sejahtera Gaya graviti ini, gaya yang menarik semua objek ke bumi. Macam sekarang ni kita tak terapung sebab ada gaya graviti yang menarik kita. Gaya ambulan boleh menggerakkan objek yang terapung di atas di atas air dan kita boleh menggunakannya untuk keselamatan diri seperti pelampung dan jaga keselamatan. Gesera berlaku apabila dua pemegang bersentuhan seperti menggosok tangan dan tapak kasut bergeser dengan lantai. Contoh dari dalam hidupan kesarian adalah uh, menarik pintu, menolak kursi, pakai baju dan memicit luka ini. TV KPM.